What's up guys? Welcome back to my YouTube channel paling menarik tertarik tebal di abad ini. Pada korang yang takkan aku siapa korang boleh panggil aku Meran ataupun Meran Jofi, tak kisahlah mana-mana ikut selesaan korang. And today aku ada beberapa rencana nak pergi. Aku akan pergi ke Sungai Linggi untuk shooting project music video bersama dengan Ryan Didat and team. This is my first collaborate with Ryan Didat. Aku akan shooting menggunakan drone aku je untuk masukkan dalam music video Ryan Didat, dan music video Ryan Didat ni akan keluar tidak lama lagi. So aku pun tersabar nak jumpa dorang. And bekalan kempas Sungai Linggi memang sangat lawa guys, dekat Negeri Sembilan, and one of the best place yang korang kena pergi juga. So aku macam tak sabar nak tunjuk kat korang. And before aku pergi ke Sungai Linggi, aku pergi ke Damansara untuk Ryan Didat and team pick up aku dekat sana. So let's go. Came through tripping Aquafina, I'm sipping 15, kept a weapon on me. Flow make digits, I'm on my business, stack chicken like what it's gon' be. Crew in the cut, and hey, you want us red run when I tell a piece. Flow make digits, I'm on my business, stack chicken like what it's gon' be. Crew in the cut, and hey, you want us red run when I tell a piece. Hi, Ryan. Hi, Ryan. Ryan. Ada panggil Ryan. Raya ni express ni siapa? Asal macam Johan. Asal tak ikat kau buat medan. Mana ada medan? Eh bukan. Meran. Ni siapa ni? Ni siapa ni? Macam asam kucing Johan. Ni siapa ni? Okay, ni. Hey guys, salam kenal guys. Hi. Hello, Atres. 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 Aku tatam. Tatam. So panggil tatam ni. Ha? Panggil tatam ni. Tak ada apa yang pek nak panggil tatam. Oh, okay. Aku panggil tatam lah. Tatam macam sedap sikit. Different lah. Glamour sikit. Atres. Ya, saya. Kau rapper kan? Ya, saya. Rapper dan juga rapist. Kenapa mana tu? And that is rubbish. Eh, baik. Sekarang ni Raya nak pergi ke, kita semua nak pergi ke Linggi, Sungai Linggi dekat Negeri Sembilan untuk buat MV Honor Kori semua. Jumpa lagi sana, insyaAllah. Kalau ada, kita boleh jumpa Honor Kori, Honor Kori. On the way ke Sungai Linggi. Alright, nanti kita sampai kat Sungai Linggi. Ciao. Lelis! Tiga hari syuting, satu pengalaman yang cukup berbeza, dan semua benda berlaku tak expect lah. Semua benda tak expect, dengan ada Atras datang tolong, Syapik datang tolong, Syuk datang tolong, dan kau datang tolong sendiri pun aku pun terkejut. Terima kasih. Hopefully kalau ada rezeki lagi, kita akan bekerja sama lagi in the future. Alright Ryan, apa nanti kita bekerja sama nanti? Of course, aku tak nak aku masuk dalam vlog lah kau lagi. Woi, nanti aku masuk ini lagi. Ini effect ni. Tam, tatah. Dah habis babe, aku rasa lega dah ni. Ini degil ni dah ni. Aku suruh fokus tak nak. Kau tak nak hilang ke? Kau nak hilang. Aku tengah brief, dia buat tahu. Sekarang dia kena fokus sebab lighting ni. Kau? Atres? Yes, alhamdulillah. Yang penting settle. Banyak impromptu.
impromptu dan random collaboration. Dia tolong bawa dia punya drone kau, bawa kau punya drone, and everyone come in. I think this is a true example of what team means. Together, everyone achieves more. It's all about the brotherhood. Yeah.